Naim Mohtar ingatkan semua pihak jangan keluarkan kenyataan terburu-buru berkait haji. Sultan Kelantan titah segerakan zon penampan. Hasan Karim dakwa keputusan mengejut dalam pemilihan PKR tunjukkan revolusi demokrasi. Khalid Samad serah surat tuntutan kepada Rafidah Ibrahim. Saravanan minta PM Anwar arah agensi henti guna istilah kuil haram. Sanusi tuntut pampasan lebih besar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasha Jamil dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Mohd Naim Muftar mengingatkan semua pihak agar tidak sewenang-wenangnya mengemukakan pandangan peribadi berkaitan hukum menunaikan ibadah haji semasa musim pilihan raya tanpa terlebih dahulu merujuk kepada pihak berkuasa yang berkenaan termasuk institusi mufti. Naim berkata hukum agama merupakan perkara yang menuntut penelitian yang mendalam, pemahaman yang menyeluruh serta penguasaan disiplin ilmu yang tinggi. Katanya dalam hantaran melalui Facebook, amat penting untuk menjaga ketertiban masyarakat dan tidak mencetuskan kekeliruan yang boleh mengganggu keharmonian. Apatah lagi apabila ia melibatkan ibadah yang merupakan rukun Islam serta proses demokrasi yang penting bagi negara. Naim turut menyeru semua pihak agar bertenang dan memberi ruang kepada pihak mufti serta institusi berwibawa untuk memberikan pandangan dan penjelasan berdasarkan hukum syarak dan konteks semasa. Presiden PAS Abdul Hadi Awang dalam ceramah mega pada pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Air Kuning Sabtu lepas dilaporkan berkata, masyarakat Islam di negara ini perlu mengutamakan kemenangan politik termasuk menangguhkan hasrat menunaikan ibadah umrah dan haji. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM menerusi kenyataan pula memaklumkan jabatan itu bersama Jabatan Mufti Wilayah Persekutuan dan pihak berautoriti berkaitan sedang dalam tindakan meneliti kenyataan berkenaan. Sultan Kelantan Sultan Muhammad V menitahkan agar cadangan pembinaan tembok dan zon penampan di kawasan Sungai Golok disegerakan dan dimuktamadkan dengan kadar segera. Titah Baginda dalam titah ucapan diraja pada istiadat pembukaan penggal ketiga Persidangan Dewan Undangan Negeri Don Kelantan ke-15 di Kota Baru, Baginda memandang serius isu keselamatan di sempadan Malaysia Thailand. Pada November tahun lepas, Timbalan Menteri Besar Kelantan Muhammad Fazli Hassan berkata, Kerajaan negeri mencadangkan kepada kerajaan persekutuan bagi pembinaan tembok sempadan sepanjang 100 km dengan Thailand. Beliau berkata projek itu bertujuan membanteras penyeludupan dan jenayah rentas sempadan serta menangani isu banjir. Sultan Muhammad Kelima turut menggesa projek lembangan sungai bersepadu Sungai Kelantan dan Sungai Golok dapat disegerakan bagi semua fasa sebagai penyelesaian segera terhadap isu banjir tahunan di negeri ini. Dalam padi itu, Sultan Kelantan menyeru jabatan agensi dan syarikat berkaitan kerajaan yang terlibat dalam sektor pertanian supaya tetap fokus kepada fungsi dan tugas utama masing-masing serta meningkatkan usaha bagi memastikan sekuriti makanan negeri dan negara terjamin. Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim mendakwa beberapa keputusan mengejutkan dalam pemilihan PKR sekarang menunjukkan berlakunya revolusi demokrasi dalam parti itu, katanya dalam satu kenyataan ramai pemimpin PKR yang bergerak dengan slogan Ayuh Malaysia memenangi jawatan di peringkat cabang pada pemilihan tiga tahun lalu. Hasan mendakwa mereka itu merupakan pemimpin yang cuba menyisikan Presiden PKR Datuk Sri Anwar Ibrahim. Bagaimanapun beliau berkata keputusan pemilihan terkini pula menunjukkan mereka yang terdiri daripada tokoh-tokoh besar gagal mempertahankan jawatan berkenaan kerana kalah kepada calon yang terdiri daripada ahli tidak ternama atau akar umbi. PKR mengadakan pemilihan pemimpin di peringkat pertengahan cabang sejak hujung minggu lalu dan berakhir semalam. Bekas Menteri Wilayah Persekutuan, Halil Samad menyerahkan surat tuntutan LOD kepada selebriti Rafidah Ibrahim yang berdakwanya berniat memansuhkan Lembaga Pentadbiran Malay Agriculture Settlement MASK Memetik laporan FMT, surat tuntutan itu juga berkait tuduhan Rafidah iaitu Khalid cuba menghilangkan tanah Rizal Melayu termasuk di Kampung Baru secara keseluruhan. Bercakap pada sedang media, Khalid berkata, surat tuntutan berkenaan disampaikan melalui peguamnya dan Hisham Fauzi dan Associates kepada penduduk Kampung Sungai Baru itu pada 17 April lalu. Pemimpin amanah itu meminta Rafidah memohon maaf dan menarik balik kenyataannya menerusi video TikTok selain menuntut ganti rugi. Baru-baru ini, Rafidah menerusi akaun TikToknya dilihat menaiki sebuah pacuan empat roda mengelilingi kawasan kampung Sungai Baru sambil melontarkan bantahan dengan menggunakan pembesar suara. Beliau menyeru penduduk kampung Sungai Baru kekal menetap di kediaman masing-masing berikutan tidak bersetuju dengan cadangan pembangunan semula kawasan berkenaan. Susulan isu Kampung Sungai Baru, Kampung Baru yang kembali hangat diperkatakan, Ahli Parlimen Titi Wangsa Johari Abdul Ghani akan mengadakan sidang media khas minggu ini bagi menjelaskan perkara itu. Melabelkan rumah ibadat sebagai kuil haram amat menyinggung perasaan penganut agama Hindu. Kenyataan itu daripada Timbalan Presiden MIC M. Saravanan merayu kepada Dato' Sri Anwar akan mengarahkan semua agensi dan jabatan kerajaan supaya menghentikan penggunaan istilah kuil haram. Ia susulan maklum balas daripada pihak pengurusan Hospital Taiping terhadap aduan berhubung sebuah tempat ibadat yang terletak di kawasannya. Difahamkan dalam jawapan rasmi bertajuk maklum balas PCB 965228 aduan kuil haram, Timbalan Pengarah Hospital Taiping Arni Nadirah Abdul Hadi menyatakan bahawa tindakan lanjut sedang diambil mengikut tata cara yang sewajarnya. Serabana membantah sekeras-kerasnya bahasa yang digunakan sambil menekankan bahawa banyak kuil ini telah wujud selama beberapa dekad jauh sebelum penggubalan kanun tanah negara pada tahun 1965. Katanya, melabelkan rumah ibadat Hindu seperti itu sebagai haram amat menyinggung perasaan dan adalah tidak sensitif serta mengabaikan fakta sejarah dan budayanya. Pemimpin MIC itu juga menegaskan bahawa walaupun kuil-kuil ini pada mulanya terletak di pinggiran bandar atau di kawasan pedalaman, tetapi pada hari ini, urbanisasi telah menyebabkan kuil-kuil itu seolah-olah terletak di pekan. Menteri Besar Kedah Sanusi Maknor menolak bayaran insentif khas berjumlah RM41 juta ringgit yang ditawarkan sebagai timbal balik kepada usaha negeri mengekalkan kawasan tanah sawah. Sebaliknya, beliau menegaskan bahawa Kedah sepatutnya menerima sekurang-kurangnya RM157 juta sebagai jumlah yang lebih wajar. Beliau menegaskan bahawa Kedah tidak menuntut wang percuma, sebaliknya menuntut pampasan atas kehilangan hasil yang telah ditanggung oleh negeri itu sejak beberapa dekad yang lalu. Sonasi berkata demikian mengulas nilai insentif dicadangkan Plan Malaysia menerusi Plan Induk Perancangan Guna Tanah Kawasan Sumber Makanan Negara KAGUMN yang disifatkan terlalu rendah. Justru beliau memohon kerajaan persekutuan mempertimbangkan hasrat negeri selaras titah Sultan Kedah Sultan Salahuddin Sultan Badilis Shah tahun lalu antara lain mensahirkan bayaran insentif 200 juta ringgit. Katanya, hujah-hujahan yang telah dibuat olehnya sebelum ini akan memperoleh sebanyak 1.7 bilion cukai tanah sekiranya ditukar seluruh kawasan tanah padi kepada komersial. Katanya permohonan kedah adalah munasabah mengambil kira kepentingannya sebagai jelapang padi negara. Sekian untuk edisi petang ini, ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia. Setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasyah Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.